Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Isu gangguan akaun TikTok hangat di Dewan Rakyat apabila timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tiu Ni Ching mencabar arau membuat kenyataan di luar Dewan Rakyat. Ini menyebabkan emosi yang berhormat arau terpancing dan sedikit berbalah dengan yang berhormat timbalan Menteri KKD. Baik sahabat-sahabat, ikuti video penuh sesi perbahasan di antara YB Arau dan timbalan Menteri KKD dengan kiraan 1, 2, 3, let's go. Tapi di sini saya nak menegaskan bahawa KKD tiada pengetahuan kenapa TikTok Live yang berhormat Arau ditutup semalam sebahasa perbahasan beliau. Saya rasa tuduhan beliau bahawa TikTok Live beliau ditutup oleh sebab KKD mengadakan kolaborasi dan perjumpaan dengan platform media sosial itu adalah tidak bertanggungjawab. Kalau beliau memang berani, bolehlah keluar ke dewan dan ulangkan sambil lagi. Kita menuntun, sambil kita minum ya. Supaya tindakan undang-undang boleh diambil. Saya rasa sebagai seorang ahli parlimen sekarang yang memang mempertahankan hak kebebasan bersuara, saya nak tanya, semasa saya sendiri disiasat di bawah oleh pihak PDRM, oleh sebablah saya retreat ataupun saya repost satu kandungan di Facebook, kenapa beliau tidak mempertahankan saya? Jadi saya nak cakaplah sebagai seorang ahli parlimen yang memang veteran, yang cukup senior, cyber security bukan tentang TikTok, tentang platform TikTok. Kita cakap cyber security bukan tentang platform media sosial. Jadi jangan salah guna platform Dewan Rakyat dan jangan salahlah petiklah itu butiran. Sebagai seorang ahli parlimen yang cukup senior, saya rasa kesalahan seperti ini tidak wajar. Tak wajar saya, Muhammad. Saya tadi bertanya, bukan saya cabar. Saya Muhammad, saya bukan kerja saya pergi sana cabar cari lawyer, nak bagi lawyer kerja. Itu bukan kerja saya. Bukan kerja kami. Okey, kalau yang berhormat tanya, saya nak kalau cakap saya tak di sini, boleh tanya di parlimen ni. Tidak, KKD yang tidak pengetahuan. Kalau tidak, kenapa? Yang berhormat jawab tidak. Yang berhormat tu siapa tolong jawab bagi jawapan tu? Pegawai mana? Saya tanya soalan. Apakah kementerian terlibat? Yang berhormat, kalau memang tak terlibat, jawab terlibat. Dengar dah yang berhormat, tidak terlibat. Saya nak teruskan tidak kalau yang berhormat tidak yang berhormat, niat untuk dengar jawapan. Kalau saya tidak boleh cakap di parlimen, di mana duduk saya lah, cakap? Duduk. Arau, timbalan menteri sudah jawab, sila duduk, sila jawab. Yang lain jangan tekan mic, okay? Yang Muhammad, saya minta penjelasan. Kalau kata tidak, ini cabar pergi keluar. Saya bukan gila babi nak kerja call apa. Down ya, yang berhormat Arau. Sekarang kita berada di bulan Ramadan. Yang mak kita tidak punya wajib. Di bulan puasa ni sabar-sabar. Okey, kalau yang berhormat, sabar yang Ahmad Arau. Ini bulan Ramadan, bulan yang suci. Biarlah kita semua okay, jaga mulut kita. Sabar. Dengan ni saya tarik betul balik suara tinggi berhormat itu, saya perlahankan. Okey. Arigatou. Terima kasih yang berhormat. Ini bulan Ramadan. Biarlah kita semua jagalah mulut kita. Ya, saya rasa itu adalah seorang ahli parlimen yang cukup senior yang perlulah menjadi teladan dalam Dewan Rakyat ini. Jadi saya rasa cukup baik kalau yang berhormat hanya nak kemukakan soalan itu, saya jawab di sini KKD tidak terlibat. Kalaupun KKD terlibat, saya rasa TikTok Live tadi pun KKD akan minta TikTok untuk padamkan. Tetapi yang berhormat perlu fahamlah, TikTok itu bukan keluarga atau bukanlah syarikat yang ditubuhkan di Malaysia, bukanlah di bawah syarikat di bawah KKD. Dia takkanlah dengar arahan daripada KKD seperti itu sahaja. Jadi saya minta yang berhormat, kalau nak tanya silalah tujukan soalan ini kepada TikTok. Mungkinlah kalau nak nombor telefon mereka, saya boleh bagi juga. Selain daripada itu, saya juga nak nyatakan. Saya nak nyatakan di sini bahawa saya hanya ni, ada 20 minit yang berhormat. Saya nak hanya ada 20 kasih, minit. You seorang sudah guna pakai 5 minit tak, daripada saya biasa nak saya. Terima kasih. Okey, jadi sini duduklah. Tukarlah. Terima kasih di luar. Jangan. Bagi saya buat elok-elok. Ini bulan puasa.
Terima kasih. Okey. Sama-sama yang berhormat Arau. Terima kasih ya, jangan berdiri lagi. Biarlah saya jawab semua soalan lagi. Okey, selain daripada itu, saya juga nak katakan di sini berhubung denganlah akaun dark side antara tahun 2022 sehingga Februari 2023, pihak MCMC telah menerima sejumlah 1,282 aduan berkaitan penyebaran kandungan lucah termasuk di TikTok, di platform TikTok kesemua, di platform Twitter. Kesemua aduan yang diterima telah diambil tindakan oleh pihak MCMC termasuklah merujuk kepada pihak PDR untuk perhatian dan tindakan lanjut di bawah bidang kuasa mereka. Dalam masa yang sama, pihak MCMC juga telah melaporkan sejumlah 222 akaun yang didapati memuat naik kandungan-kandungan yang berunsur lucah kepada pihak Twitter, di mana kesemua akaun yang dalaman tersebut telah pun diturunkan. Baik sahabat-sahabat, demikian tadi perbahasan berkaitan dengan isu TikTok dan videonya telah pun selesai. Semoga ia memberikan manfaat kepada kita semua sebagai ilmu tambahan dalam dunia komunikasi digital. Ilmu yang dimaksudkan di sini ialah TikTok bukanlah di bawah seliaan Kementerian Komunikasi dan Digital. Sebelum mengundur diri, jangan lupa komen, like, dan tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.